zaman dulu pelukis kan, dia ambil satu apa, ada satu kamera, satu kanta, mas kanta tu masuk dan dia dia reflected mirror, then dia dia reflect kepada surface ataupun ground glass, then the apa namanya pelukis tu akan tekap, so dia akan dapat very good proportion daripada dia lukis secara tradisional, eh. Kadar banding lebih tepat dan apa semua. So sebenarnya dia lukis atau lukis pemandangan zaman dulu lagi, 500-900 tahun ke belakang, eh. So itu ialah, itu ialah kamera, the concept of kamera itulah dia. Saya itu satu the force that control the amount of light hit the the surface inside the the dark or the dark box lah, dalam box tu dia memang hitam, eh. Okay, the original camera did not even have a glass lens. Okay, kalau kita cakap zaman dulu, siapa yang jumpa konsep kamera ni ialah Ibnu Al-Haytham, eh. Ibnu Al-Haytham. Nanti kita belajar sejarah nanti. Tapi saya cerita konsep ni. So Ibnu Al-Haytham ni ialah dia percaya orang pertama yang menjumpai kamera konsep. So dia buat satu buku bertajuk Dark Room, tak silap saya. Saya pun lupa, nanti saya check balik dalam history, eh. History ni ramai yang lupa, eh. Okay. So Ibnu Al-Haytham dia kata memang apa namanya, satu saintis yang saintis Islam yang memang dia punya fokus on optik dan fizik, eh. Dan cahaya, eh. Okay, the first camera used a tiny hole in the front of the box to allow in light and to focus the image onto the viewing surface. This is same principle as when children punch a pinhole into a piece of paper in order to watch a solar eclipse projected through the pinhole and onto the ground, eh. Okay, sekarang today's camera dia ada, they use lenses, eh. Walaupun apa-apa jenis kamera, kamera sekarang kita ada ni, ni dah tak canggih lah, dah 2 tahun lepas kan, S1. So dia ada kamera depan, kamera belakang dan ada 2 kamera lagi lah. So itu ialah konsep kamera. Dalam ni pun sama, dia ada surface, kan? Dia ada surface yang sensitif, namanya sebagai sensor. Okay. Film apa sensitif, okay. So zaman dulu kita panggil film, zaman sekarang kita panggil digital sensor. Okay, sensor ni ada pelbagai saiz, eh. Macam kalau kita dalam kamera pun, sensor dia mungkin lebih kecil lah, bukan mungkin, lebih kecil daripada kamera digital SLR, kan. So dia walaupun cakap ada beratus megapiksel lah, kan, dia tetap ada bezanya dengan professional camera, eh. Orang shoot untuk film, untuk filming ke, untuk buat movie ke, ataupun shoot untuk professional photographer, ada beza dia 108 megapiksel yang dijanjikan oleh X70, je tak silap saya, dan juga siapa nama yang baru tu, Honor 50, eh. Saya cuma tengok review, kan. Ada bezanya dengan kamera yang kamera phone yang kata canggih sangat. Dia ada beza. Kamera professional, eh, yang shoot filem ke shoot apa. Kalau tak, semua pengarah filem dah pergi pakai kamera phone lah. Buat apa nak pakai kamera ni, kan, professional kamera ataupun photographer, kan. So dia ada sebab-musabab dia kenapa di setengah kerja boleh guna kamera phone, setengah kerja tak boleh, kan. Okay, sekarang today's camera dia ada shutter, dia ada control the speed, dia ada aperture to control the bukaan atau the diaphragm of the lens, eh. Dia ada beberapa implication daripada perkara tersebut, eh. The important parts that include and it included in today's camera are lenses. They are variable in size and
survival ability. Film film and sensor. Film nowadays orang tak pakai kecuali orang buat kerja-kerja art. Sensor, memang sensor orang pakai hari-hari, dia jadi budaya. Apa yang ada dalam poket kamu sekarang ada sensor. Dia ada aperture to change the diaphragm of the lenses, the shutter speed dial untuk change speed dial. Dalam kamera phone pun ada sekarang. Dalam kamera phone pun ada aperture. Nanti kita tengok aperture tu kat mana. Aperture tu dia dekat yang sekarang ni ada bokeh yang bagi bokeh. Untuk portrait lens, bokeh belakang tu blur. So itu kepentingan aperture. Depan tu foreground apa jelas, belakang blur kan, banyak orang buat portrait macam tu. So orang Jepun panggil bokeh. Kalau dalam bahasa kamera tu kita panggil shallow depth of field. Shallow depth of field. Kalau dalam bahasa Melayu apa, depth of field cetek. Cetek tu maksudnya you tak boleh nampak belakang-belakang dah cetek. Kan? Dia terus blur belakang kan. So bokeh tu maksudnya blur belakang. Tu bahasa Jepun, bahasa Melayu dia ialah blur belakang lah. Kan? Dia tak ada. Tapi dia jadi satu apa, satu penistilahan pasal Jepun adalah satu negara yang aktif dalam teknologi fotografi. So istilahan tu dah jadi universal. So the growth of modern photography contributes to such a huge numbers of research and development that produce various type of cameras such as compact camera, APS camera, single lens reflect camera, twin lens reflect, digital camera. Yang sekarang ni kamu pakai. Sekarang ni yang kamu pakai ialah digital camera lah. So dalam kelas ni dia tak payah sibuk nak beli kamera tu. Untuk tahun satu ni, you just use your apa namanya, phone, camera phone sudah cukup untuk buat assignment saya. Tapi kalau siapa yang ada duit tu nak beli DSLR, saya alu-alukan pasal maksudnya dia ada minat lah. Kemudian compact cameras are designed to be tiny and portable and are particularly suitable for casual and snapshot use. Dalam bahasa fotografi kita panggil point and shoot camera. So you point your camera and shoot. Point and shoot. And lepas tu dari less than 20 mm thick. Sekarang ni lagi lah less kan. Berapa mm dia, 3-4 mm dia. Dan pelbagai size lah, termasuk size credit card size lah. Compact camera is designed to be easy to use, sacrificing advanced feature and picture quality, compactness and simplicity. Images can usually only be stored using loosely compression such as JPEG. Tapi sekarang ni kata apa, teknologi dah makin canggih, mereka dah nak buat kamera ni seberat yang mungkin. Dalam all in one ni dia boleh jadi seberat yang mungkin, malah mungkin boleh print besar lagi kan. Okay, most have a built-in flash, built-in flash depan, built-in flash belakang, built-in flash selfie, built-in flash apa namanya, point and shoot. Live preview is always dan jadi kewajipan. Live preview you can boleh tengok. Most has limited motion picture capability. Sekarang bukan limited dah, sekarang most have motion picture capability. Semua dah boleh motion picture. So the orang dah buat film pendek pakai iPhone, pakai Huawei. So Huawei sekarang pakai, kita panggil Leica lens. Leica lens is the best lens in the world. Mahal eh. Sekarang Vivo nak lawan dengan menggunakan Zeiss camera, Carl Zeiss lens. So digunakan oleh Sony professional camera. Okay. Dua-dua ni ialah lens yang terbagus dalam dunia. Dua. Kalau orang dalam buat production,
still camera, still photographer dia suka Leica. Kalau video, videographer dia suka Zeiss. So ingat dua ni ialah penting sekali dalam sistem apa namanya, sistem lenses, iaitu Carl Zeiss dan juga per Leica. And iPhone dia build dia punya sendiri punya lens. Saya pun tak pasti apa dia. So untuk meyakinkan pengguna, mereka pun buat perjanjian dengan kedua-dua company ni untuk masukkan lens mereka dalam inilah kita punya kamera. Leica is a dream camera for all photographers. Leica ni ada impian semua fotografer. Fotografer tak mampu beli. Satu kamera Leica akan cost you about 50,000 body saja, belum masuk lens. Kalau saya kaya, saya akan beli Leica. Tapi saya tak kaya. Nak pakai pun tak boleh. So boleh apa? Angan-angan je. Kalau nak angan-angan pakai Leica, you kena beli Huawei. Itu pun akan kos kamu 3 ke 4,000, dan saya rasa untuk invest kamera pun, kamera untuk invest untuk beli phone dengan harga 3-4,000 tak baloi. Saya tak beli kamera mahal. Phone mahal. Phone saya semua 1,000 ke bawah saja. Pernah ke 1,000 ke atas, 2,000 ke atas? Tak pernah. Okey. Itu dalam dunia hari ini. Okey, sebelum ni ada APS kamera. Okey, sebelum ni okey, siapa pernah nampak benda-benda macam ni? Masa dia kecil-kecil ke, masa dia baby ke, dia ada deja vu ke? Ada tak? Pernah tak? Pernah. Okey. Ni bukan filem nama dia. Ada APS, Advanced Photo System Dia tak laku pun dekat pasaran. Dan semua zaman dulu dan zaman sekarang lah, zaman dulu apabila satu teknologi kamera baru keluar, so orang kata gegasi-gegasi fotografi ni dia akan berebut tau. Dia akan berebut untuk invest. Inilah baru punya ni lah teknologi kan, dia akan invest. Tapi APS ni dia orang tak invest sebab it's very limited. Dan dia jadi satu projek gajah putih yang akhirnya hilang. Dia launch 1996, saya dah jahat 6. Okay. New type of film cartridge. Zaman dulu kita pakai orang kata Kodak tu. Kita panggil pakai film 135mm. This is smaller than traditional film. Sebenarnya lebih kecil lah. Range provide a lot of the function that you may now take for granted. Zoom lenses, built-in flash. Zaman dulu ada zoom lenses semua, dia orang rasa macam canggih lah. Sempurna. So dia kata kalau kita pakai ni apa namanya, kesian dia tidak dapat dengar. Okey, tak apa. Saya balas tadi, dia tak dapat dengar. Siapa yang tak dapat dengar lagi? Yang lain dapat dengar? Dapat. Okey, siapa dapat dengar, angkat tangan. Okey. Maksudnya ada masalah lain dah tu. Okey. Tak apa, saya akan record dan saya boleh tengok Okey. Okey. APS. Okey. Zaman ni dikatakan ialah zaman di mana untuk easy to handle Tapi buat apa dia? Orang dah ada compact camera, so dia kata APS is
much easier than compact camera eh. Dan akhirnya dia offer tiga jenis saja. Dulu zaman dulu, zaman di mana printing is important. Printing ialah satu perkara yang penting. Zaman sekarang orang letak dalam storage dia. Gambar-gambar zaman dulu orang nak kena print. Zaman dulu orang menghargai gambar dan orang print dan tengok. Zaman sekarang orang tak print. So Daniel, okay. Okay, Daniel masuk balik. Okay. Dan apabila orang tak print, apabila orang print, dia menawarkan empat, tiga jenis cara print saja. Iaitu APS-C, dinamakan APS-C 6.4. APS-H, High Definition TV, kononnya paling jelas lah kan. 7.4 dan APS-P panoramic panoramic print 10.4 eh. So apabila dia tawarkan ketiga-tiga cara ni, cara apa mengambil print gambar, orang tak minat lah. Lepas tu orang pun benci lah. Bila pelanggan pun benci, banyak rasa ni dia tak praktikal eh. Last kali dia boleh print besar 8x10, no large format print eh. The system is too expensive because giant photography company tak nak tukar sistem ni. Okay, macam kamera pun semua giant nak tukar kepada sistem yang lebih baik. Sistem lebih baik, dia lagi nak buat. Tapi APS sistem ni dia orang tak nak buat eh. Sebab rugi ya. So dia tidak popular kepada professional photographer pasal dia ada kamera dia sendiri dan dia ada cartridge dia sendiri ya. Cartridge dia tak boleh masuk dalam kamera professional photographer. So akhirnya dia terkubur eh. Okay, single lens, DSLR single lens. Kenapa dipanggil single lens flag eh? Sebab single lens reflect ni kita boleh tahu dia mesti ada lens eh. Dia ada lens barrel, lepas tu dia ada pentaprism, ada viewfinder eh. Okay, ni ialah kamera body punya ni, film kat belakang. Okay, SLR stand for single lens reflect and DSLR stand for digital single lens reflect. Dua-dua konsep dia sama. SLR dia pakai film, sensitive part dia ialah film. Kita SLR ialah sensor. Sama je eh. Tugas dia sama tapi cara pendedahan dia lain ialah satu pakai sensor, satu pakai film. The main advantage of SLR over the point and shoot is that the photographer can change the lenses so they can have exactly right lenses to shoot the right subject. Okay, when you look through a viewfinder, you actually look through some pentaprism. Some prism and mirror huh? And you will not looking through the lens. When you trip the shutter, so bila kamu tekan shutter, the mirror will flip up away and the scene is that is projected on the film is exactly what you saw through the viewfinder. Okay, lepas tu apabila kamu lihat pada lens tu masuk kan, so dia akan reflect kepada pentaprism itu. So mata kamu nampak pemandangan tu bila kamu tekan shutter pergi, shutter naik atas, apa ke shutter dia ni kan, dan apa nama cermin akan naik atas, dia akan tembak masuk. Cahaya tu akan menyentuh bahagian setir di belakang. Apabila shutter tu dah tutup, dia pun tutup. Okay. Okay, sebenarnya dia, kalau tengok ni, kalau dia direct kan, dia direct, dia akan jadi image terbalik eh? Tapi pada pentaprism ni itu di atas, dia reflect mirror atas, reflect lagi dia jadi image yang benar lah. Sebab dalam ni fizik saya buat rules, tapi bila sampai kat ni dia akan project image terbalik. Okay, tapi bila dia project image terbalik, dia project balik image benar.
dia project balik image terbalik, dia project balik image benar, kamu pun lihat image yang nampak straight lah, yang bukan terbalik lah. Tapi dia bila dia ni dia apa dia project dekat dekat apa sensor ni, dia jadi terbalik juga. Tapi some mechanism in the apa electronic mechanism tu menjadikan image tu, dia tengok view balik, dia jadi image yang tak terbalik lah. Okay. Okay, two user format for the SLR camera. Format 120 format or 6x6 cm film ataupun sensor, or 35mm film ataupun sensor. Okay, ni ialah 120 format masih digunakan. Leica ada keluar, Zublat ada keluar, Mamiya ada keluar digital dan harga dia beratus ribu lah. Okay, dia pakai digital backing. So 120 film, zaman dulu saya shoot pakai ni. Ini ialah untuk advertising lah, macam macam ni. Pasal apa? Pasal sensor lebih besar, kita nak print besar, nak print size apa nama billboard, senang Bukan sama. Sama je size, satu ialah film, satu ialah digital. 35mm, ni lah SLR ni. SLR ni. Kalau film dia ialah 35mm ni kita panggil dulu Kodak tu, kita panggil. Nama dulu. Ke mau Kodak, apa, Kodak Fuji ke Kodak-Kodak. So itulah dia. Kita yang Maggi lah, Maggi apa, Maggi Mami ke Maggi apa lagi. Kan, macam-macam Maggi, Maggi sedap kan. Dan Maggi tu Maggi ya. So Kodak tu dia dah simpan dalam otak kita. Apa namanya, so fotografi ni aku use Kodak kan. So Kodak pun dah tak ada lah, dah bankrupt, dah hilang di muka bumi ini. Saya tak tahulah, mungkin hilang terus ataulah mungkin dia ada invest tempat lain tapi dia dah hilang pasal dia tak nak berubah. Orang lain buat, orang lain invest dalam phone camera, dia tak nak. Okay, dah 8 minit. Okay, you can expand your system to match your interest. Apa kelebihan SLR ni? Ialah kita boleh tukar-tukar lens. Lens untuk ambil gambar tiny creature, kita boleh pakai micro lens. Untuk ambil gambar jauh, kita boleh pakai tele lens. So apa yang kita nak, kita boleh tukar-tukar lens kan. Yang penting ialah kamu ada banyak duit untuk beli lens. Tu je. Tapi dekat fakulti kita ada banyak lens. You boleh buat pinjaman pun untuk bawa keluar dan buat assignment, tapi kalau hilang kena ganti lah. Okay. Tapi setiap sistem lain Kalau you pakai Canon, lain lens dia lain, mount dia lain, mikot lain Tak boleh tukar-tukar gitu dia mount dia lain Okay, zaman twin lens reflect dua satu untuk dia untuk memandang, satu untuk untuk ambil gambar. Ini saya tak nak cerita lebih, you boleh baca. Pasal dah tak penting lah zaman ni. Okay. Tapi untuk pengetahuan boleh lah. Okay. Saya pernah pakai kamera ni. Dan saya pernah nak beli kat Korea. Orang Korea nak jual saya 800. Jadi saya beli Seoul. Tak jadi beli. Sebab uncle tu sombong gila kot. Kan? Kena nampak kita ni Asia Tenggara. Tak putih macam dia. So agak resist sikit lah kan. So saya pun tak jadi beli lah. So dia nak jual kat saya, tak silap saya Yashica color merah dia pakai 120 film yang tadi, yang panjang tu. Okay. Dia terbalik kalau kita tengok kat ground glass, kita tengok kamera ni, kita tengok ke bawah macam tu So bila kita pergi ke kanan, subjek pergi ke kiri, kita pergi ke kiri, subjek pergi ke kanan, dan gambar pun terbalik, you kena pandai adjust So ini ialah kamera, professional kamera pertama saya pakai sebelum pakai kamera lain bila belajar secara professional lah. Dia nak suruh kita susah. Orang nak belajar professional tak, dia tak terus jalan singkat, dia belajar susah tu. Belajar susah baru yang singkat tu kita boleh senang dapat. Okay. Dan orang yang pakai apa namanya,
kamera apa nama, ada satu kumpulan tu masih pakai kamera ni eh. Ada apa nama, saya pun lupalah istilah tu, nanti kalau ingat saya cakap. Kamera yang ni yang plastik ada jual di Bu SS KL eh. Siapa minat boleh belilah. Parallax error eh. Dia ada parallax error. Okey. Okey, kita kamera. Kita kamera ada. Zaman dulu yang start kita kamera ni Sony. So dia pakai perkataan digital, digicam. Digicam. Zaman tu eh, kau ada digicam lah. Kau ada digicam lah. Sebut digicam tu macam dahsyat lah. Aku ada digicam lah. So dahsyat lah. Sebab lebih kurang dalam 15 ke 16 tahun lepas atau sebut digicam tu power lah. So digicam tu sekarang orang tak sebut pun pasal Sony dia dia tak lead dalam bidang ni eh, walaupun dia jadi orang kata yang tak awal buat kajian pasal digital camera ni. Tapi lepas tu semua company lain semua telah la topel ya dalam apa dalam pasaran ni. Sebab dia pun jadi ala-ala je kan. Ada tak ada je, ada boleh tak ada pun tak apa kan. So apa namanya, pada zaman tu dipanggil digicam lah kan, iaitu satu kamera yang menggunakan electronic image sensor sebagai cara pendedahan. Okay, digital camera can do things film camera cannot eh. Iaitu boleh tengok terus, itu yang paling penting eh. Dan boleh store kurang banyak eh, beribu-ibu gambar. Dia tak payah nak pakai fisik pendedahan dah. Digital including most compact camera can record moving video with sound as well as still photograph. Photograph itu biasa eh. Dah tak ada apa lah benda ni, tak pelik lah. Okay, kita ada 3 minit lagi, kita panggil lagi. Okay, so tetap kena point and shoot camera, DSLR dan digital backing. Okay, ni digital backing for video format Ferrari Hasselblad. Harga dia dulu selat saya, body saya RM100,000 eh. Ni H4, H5 tak sebenarnya 100 megapiksel. Mungkin Hasselblad dah keluar yang lebih baik. Okay, digital backing. So digital backing dia boleh buka. Boleh buka digital backing tu pasang balik. Sama juga. Konsep tu sama. Bukan digital backing. Zeblat ni. So kita ada H4. Budak-budak buat rosak lepas tu. Siapa pun tak ngaku eh. Siapa nak ngaku eh. Benda harga RM50,000-60,000 eh. Dia main pasang je. Tapi tak boleh nak cabut-cabut lah. So kalau gunakan studio atau apa semua tak tahu, sila bertanya kepada yang tahu eh. Technician ataupun pensyarah eh. Okay, DSLR, D3 eh. Ini D3 lama lah sekarang. Dah D berapa dah saya. Saya dah tak ikut dah. Apa dia eh, DSLR punya. Punya ni dah. Punya revolution lah. Pasal kamera phone pun dah cukup untuk saya buat kerja. Kecuali saya nak turun betul-betul professional lah. Subjek tu memang tak ada lah. Saya seorang ada, bawa saya buat keluar kerja lah. So subjek biasa saya cuma guna handphone ya. Point and shoot camera phone. Okay, saya panggil semula. Boleh datang balik eh. Sebab kita dah tinggal 1 minit lebih. Okay, saya end meeting dulu. Terus masuk eh. Okay, thank you.